Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI memutuskan ajaran, pegangan dan fahaman yang dibawa oleh Nasiruddin Muhammad Ali dan syarikat GISB Holdings Yang Berhad GISBH adalah sesat dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Pengerusi Jawatan Kuasa Muzakarah MKI Dato' Dr. Noh Gadot dalam kenyataan menjelaskan keputusan itu dicapai menerusi muzakarah kali ke-125 yang bersidang pada 24 hingga 26 September lalu. GISBH juga didapati mengamalkan ekonomi maaş yang mempunyai unsur penghambaan. Oleh itu, orang ramai diminta untuk menjauhi ajaran, pegangan dan fahaman GISBH serta dilarang menyebarkan, mengajar dan menjadi pengikutnya. MKI juga mencadangkan agensi peruntukan atau pembiayaan disediakan bagi melaksanakan proses istitabah atau bertaubat ahli kumpulan itu. Tiga termasuk sepasang suami isteri disyaki terlibat sebagai transporter ditahan bersama 51.97 kilogram dadah. Penahanan dibuat Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kontijen Perak dan Perlis kira-kira pukul 3.35 minit petang Isnin lalu. Dalam pemeriksaan ini, kita telah menahankan tiga orang. Itu dua lelaki, satu perempuan. Lelaki yang pertama itu berumur 25 tahun. Saya kategori sebagai B1. Yang kedua itu, yang B2 itu berumur 27. Dan seorang lagi yang perempuan itu berumur 25. Saya kategori sebagai B3, iaitu isteri kepada B1. Dan B1 ni kalau kita lihat dari segi siasatan awal yang kita jalankan, dia merupakan transporter, dan B2 itu sebagai pembantu kepada B1. Ketiga-tiga suspek direman selama 7 hari bermula 12 hingga 18 November depan bagi membantu siasatan. Seorang lelaki tempatan dan seorang wanita Vietnam dihadapkan ke Mahkamah Majistret Keluang Johor hari ini atas pertuduhan mengedar dadah pada 3 November lalu. Mengikut pertuduhan, Lee Chia Cheh 32 tahun dan Nguyen T. Kim Van 28 tahun didapati bersama-sama mengedar dadah berbahaya. Disyaki jenis MDMA kira-kira 1.47 kilogram di Taman Tasik Indah. Mereka didakwa mengikut Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 39B-2 Akta Sama dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Kesiksaan. Mahkamah menetapkan 26 November untuk pertuduhan dibacakan semula oleh jurubahasa Vietnam. 9 Januari tahun depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula kes. Kerajaan teruskan kerjasama dengan pengeluar kenderaan elektrik EV ini bagi menyebar luas garis panduan keselamatan dan pengendalian kenderaan elektrik yang diperkenalkan Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, MIROS. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata tiga garis panduan keselamatan EV termasuk garis panduan keselamatan makmal ujian pelanggaran kenderaan elektrik. Pihaknya juga sedang menyediakan pendekatan yang lebih mudah untuk difahami orang awam. Garis panduan juga boleh didapati di laman sesawang MIROS dan Kementerian Pengangkutan dan boleh digunapakai di seluruh negara ASEAN. Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Labuan melaksanakan projek Outfall Spiral Pipe bagi mengurangkan risiko banjir. Projek tersebut sebagai langkah menghadapi monsun timur laut. Pengarah JPS Labuan Junaidi Awang Tuah berkata sebanyak 6 projek berkenaan telah dibina termasuk 2 projek yang siap pada tahun ini di pesisir pantai kampung yang terlibat. Dalam pada itu, projek pembinaan pintu air sedang dilaksanakan dan dijangka siap pada tahun depan bernilai RM7.9 juta. Projek itu dibina bagi menghadapi isu banjir ketika berlakunya air laut pasang dalam. Selain itu, pihak JPS juga melaksanakan penyelenggaraan setiap tahun ke semua pintu air yang ada di Labuan bagi memastikan ia berfungsi secara sempurna. Baik, sekian berita semasa dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.